Macam mana nak study saham ni? Jawapannya, anda kena bermula dari asas. Make sure anda tahu asas saham tu apa. Sebab tu anda kena join Newbie Saham Mastery Online. Dan kemudian next step adalah belajar cara buat kajian saham. Cara buat kajian saham tu, anda kena ada sistem kajian saham yang proven. Okay, benda tu kita belajar dalam Premier Saham Mastery. Macam mana nak baca live quotes dalam RHB TradeSmart. Macam mana nak buka chart dalam RHB TradeSmart. Macam mana nak keluarkan indicator. Macam mana nak baca candlestick pattern. Semua tu adalah benda yang kita belajar dalam Premier Saham Mastery. So kalau anda nak belajar cara buat kajian saham yang systematic, step by step, then go for Premier Saham Mastery. Anda akan belajar dan insyaAllah anda akan rasa seronok sebab anda boleh buat kajian saham anda. Anda tahu nak buka chart. Setiap hari anda boleh buka chart dan kaji saham anda. Okay? So, tak faham, boleh belajar insyaAllah. Okay? Dapatkan modul yang membantu anda. Okay?